Horrific scenes in a normally peaceful country playing out at two mosques in Christchurch. As worshippers were at midday prayers, the holiest of the week, multiple people ruthlessly gunned down. At 1:42 p.m. local time, witnesses say a man dressed all in black entered the Masjid Al Noor mosque, shooting an automatic weapon. Pada 15 Mac 2019 berlaku satu sejarah hitam yang mencemarkan nama New Zealand sebagai negara terselamat di dunia. Yang mana berlakunya insiden terrorist attack dekat Christchurch. Dalam kejadian ini telah pun meragut 51 nyawa dan 40 orang telah pun tercedera. The gunman or Nameless, dia telah pun menyerang dua masjid yang berbeza dalam satu masa, iaitu Masjid An-Nur and Linwood Islamic Center. Dalam tembakan secara rambang ni lah yang mana aku cakap sebelum ni, dia telah pun meragut 51 nyawa tanpa belas kasihan. The gunman ni sebenarnya dia bukan orang New Zealand dan dia berasal daripada Australia. Jadi aku rasa tak perlu sangat kita nak reveal tentang dia punya background. But apa yang dia buat ni terlalu kejam dan aku rasa aku tak sanggup juga nak menceritakan tentang perkara ini. Tapi pada aku, bila mana aku sendiri pergi ke New Zealand dan aku sendiri dapat lihat Masjid Al-Nur, antara salah satu masjid yang telah pun diserang. Dan kejadian kejam ni lah yang membuat dunia mengetahui bahawa nyawa adalah sangat-sangat penting. Selepas beberapa jam, video seperti yang kita tahulah kan, gunman tu dia buat satu video live dekat Facebook dan video shooting tersebut telah pun tersebar luas di social media pada ketika itu. Dan antara tindakan kerajaan New Zealand selepas beberapa jam video tersebut tersebar, antaranya adalah mereka telah lockdown Christchurch. I want to ask anyone that was thinking of going to a mosque anywhere in New Zealand today not to go, to close your doors until you hear from us again. Jadi sekolah semua ditutup dan acara-acara ataupun majlis-majlis besar juga perlu ditangguhkan. Dan juga budak-budak sekolah yang mana masih ada dekat sekolah ataupun mungkin mereka tinggal berjauhan dengan rumah mereka. Jadi guru-guru perlu escort pelajar mereka sekiranya mau ke toilet ataupun ke mana-mana saja. Dan kemudian
pada ketika itulah, pada hari kejadian tersebut, ada satu match ataupun perlawanan kriket di antara New Zealand dan Bangladesh. Dan masa tu pasukan Bangladesh ni, of course mereka adalah kebanyakan mereka adalah orang beragama Islam. Jadi mereka nak menunaikan solat fardu Jumaat dekat masjid yang berlaku tembakan tu. Tapi mereka terselamatlah sebab bila kata lockdown, semua premis perlu ditutup dan kemudian mereka kena stay dekat hotel yang mereka menginap. Okey, jadi perlawanan kriket tu pun perlu ditangguhkan juga. Okey, kalau korang nak tahu lebih lanjut tentang tindakan yang dilakukan oleh kerajaan New Zealand selepas kejadian 15 Mac tersebut, korang boleh check out dekat video ni, dekat video MLS Studio. Aku akan letakkan link video tersebut di description di bawah, jadi korang boleh check out. Okay, setelah beberapa bulan kejadian itu berlaku, aku sempat solat dekat Masjid Al-Nur ataupun salah satu masjid yang berlaku tembakan tu lah. Okay, bila aku solat, lepas aku habis solat, aku ada tengok lah dekat sudut belakang masjid tu ataupun ruang masjid tu dekat belakang tu. Okay, dekat situlah tempat-tempat mayat bergelimpangan kan. Kalau siapa pernah tengok, sebab aku antara salah satu kan yang tengok video tu. Okay, perasaan bila tengok dekat sudut belakang tempat solat tu, aku rasa macam sesuatu yang takut tau. Rasa macam mana dia bergetar, rasa tak tahulah. Okay, kita pun takut. Hari yang aku pergi tu pun aku takut juga kan, kalau mungkin ada lagi, tapi of course lah tak ada lah kan, sebab kawalan pun dah ketat. Jadi itulah perasaan dia. Tak tahulah nak cakap macam mana, tapi kalau korang nak rasa, aku rasa feeling ni tak dapat digambarkan ataupun tak dapat diceritakan ataupun tak dapat diekspreskan, melainkan korang sendiri yang rasai pengalaman tersebut. Dekat masjid tu aku sempatlah berkenalan dengan seorang jemaah ni, nama dia Osman. Okey, Osman ni dia antara orang yang beradalah dekat masjid pada hari kejadian tu. Okey, dia ada jugalah menceritakan dekat aku tentang dia terpaksa berpura-pura mati tau pada hari tu, sebab the gunman ni dia akan tembak sahaja sesiapa yang bergerak. Kalau nampak orang tu bergerak je, dia akan tembak. Dia akan make sure orang tu mati. Jadi Osman ni antara salah seorang yang terselamat lah dalam masjid tu. Tapi dia telah pun terhempap lah dengan beberapa jemaah lain yang dah pun syahid, dah pun meninggal dunia kan. Jadi pada ketika untuk dia nak menyelamatkan diri dia, of course dia kena pura-pura mati. Dan dia ada jugalah dia ceritakan dekat aku yang mana kalau kata hari tu dia mati dalam keadaan syahid, dan itu adalah impian yang dia nak. Tapi nak buat macam ni kan, Allah tak izin. Jadi dia masih lagi meneruskan kehidupan dia lah. Tapi banyak benda atau banyak perkara yang aku banyak belajar daripada jemaah-jemaah dalam masjid ni. Salah satunya adalah to be prepare your mental untuk menghadapi kejadian-kejadian yang mungkin di out of control or out of our mind. Yang macam ni lah, tiba berlaku ada tembakan ke apa kan. Jadi kita kena sentiasa bersedia untuk menghadapi kematian. Jadi untuk nak menghadapi kematian tu, of course lah kita kena ada, orang kata, amalan yang cukup kan. Yelah, aku rasa macam
sangat-sangat takut. Tapi itulah kenyataannya, yang mana setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Selain dari itu, aku juga dapat belajar satu perkataan baru daripada kenalan aku orang New Zealand. Dia bukan orang beragama Islam. Okey, dia telah pun mengajar aku satu konsep ataupun satu perkataan yang dipanggil sebagai honau, ataupun ejaan dia beginilah, dan sebutannya adalah honau. Okey, apa yang dimaksudkan dengan honau ni? Honau bermaksud keluarga. Tetapi keluarga yang diertikan dalam perkataan honau ni bukan hanya ibu bapa ataupun adik-beradik ataupun sepupu sahabat kita. Tetapi keluarga yang dimaksudkan ni adalah mereka-mereka yang tinggal di sekeliling kita ataupun jiran-jiran kita. Okay, dekat New Zealand ni, mereka sangat-sangat kaya dengan kasih sayang tau. Kasih sayang di merata-rata. Korang boleh, bila korang pergi kat sana kan, korang akan dapat rasa lah, rasa welcoming, warm. Macam mana? Korang akan dapat rasa lah feeling tu. Yang mana bila korang pergi ke kedai-kedai ke mana-mana kan, nanti orang akan say hello dekat kau. Jadi kau rasa welcoming lah. Jadi dia akan tanya berapa lama kita stay ke apa kan. Itu bergantunglah kepada orang tu. Tapi memang orang New Zealand ni, mereka sangat-sangat friendly dan mereka menganggap semua orang adalah keluarga mereka. Jadi macam kita jugalah orang Asia kan, bila mana turis datang pun kita welcoming. Jadi begitu juga orang New Zealand. Setakat itu sajalah untuk episod kali ini. Jadi jangan lupa untuk like, komen, share dan subscribe. Dan kita akan bertemu lagi di episod yang akan datang.